ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Apa kabar ya masyayikh semua? Kaifa halukum? Alhamdulillah. Masyaallah. Alhamdulillah. Mushtaqun ilaikum masyaallah. Okey. Jadi kita akan mula kelas sebelum tu last week sampai hari ini ada baca tak? Sikit. Ada tadi ustaz. Alhamdulillah. Masyaallah. Alhamdulillah. Sebelah kelas ada alhamdulillah eh. Okey. Seperti mana kita beritahu last week, kita mula daripada awal pasal dah lama tak start kan. Dan antara perkara yang kita belajar yakni tentang kalimat tentang perkara yang ialah inna. Okey. Dan insya-Allah hari ini kita akan sambung dengan zu. Okey, dengan zu. Okey, zu ataupun zat. Okay, nanti kita actually kita dah belajar word ni juga insyaAllah. Okay. Sebelum ni Ana nak tanya sikit. Okay. Ana kena tanyalah. Eh. Ana kena tanya some of the words yang kita dah belajar last week. Masih ingat ke tak insyaAllah. Okay. Bismillah. Kita mula dengan Syekh Zainal. Syekh Zainal lah. Okay. Syekh Zainal, apa makna la'allaka bi khairin? Bila hantar cakap tanya saya kaifa haluka, saya cakap bi khair. Balaskan dengan la'allaka bi khair. Semoga hantar pun sama. Okey, semoga hantar pun dengan kebaikan ya. Yeah. Jahit. Okey. Ya Syekh Hisham. Okey. Ma makna zakiyun? Zakiyun pandai. Terpandai. Buat dalam jumlah ya Habibie. Letakkan dalam jumlah. Tafaddal. Anta zakiyun. Masya Allah. Okey, Jahid boleh. Jazakallah. Tapi anda tak boleh belanja ya. Okey, anta zakiyun. Okey. Ya Syekh Iman. Naam. Ma mana zu khulukin? Khuluk. Seorang yang mempunyai akhlak yang baik. Mempunyai akhlak yang baik. Okay. Wahai Ahmad, awak mempunyai akhlak yang baik. Wahai siapa Ustaz? Breaking. Ahmad. Yang? Ya. Okay. Ahmad. You... Anggota. Okay, boleh dengar saya cakap ni, Ustaz? Boleh. Okay. Ya Ahmad, anta zul khuluq. Ya Ahmad, awak punya cantik kan? Sorry. Saya dengar Ustaz breaking. Orang lain boleh dengar Ustaz cakap. Dia macam lag sikit. Okay. Dah freeze lah. Ustaznya screen pun yeah. Frozen. Datang balik kat Syekh. Boleh betul kasih can pada kita Syekh dulu. You kecantikan lima zoo. Cari ada tak? Nampak? Ada. Cari maudud alat. Tak, suara hantar hilang-hilang Ustaz. Tak dengar. Sorry Ustaz. Tak dapat tangkap. Suara Ustaz hilang-hilang. Sekarang tengah sangkut. Frozen, yes. Mana hilang? Sekarang Ustaz freeze. Frozen.
Masih Ustaz, nanti your screen tak bagus. Sinyal tak bagus ya. Saya nak terap shift tempat lain tu. Okey, sekarang macam mana? Okey. Video masih frozen ni Ustaz. Ah okey, okey dah. Alhamdulillah. Dah. Video frozen. Dah dah okey. Boleh, Ustaz. Boleh nampak sekarang. Dah okey eh? Oh, mak. Kena kena shift sikit. Okey. Boleh dengar sekarang? Boleh, boleh dengar. Boleh dengar. Okey. Okey, tak mati-mati ya. Okey, kalau cakap you possess beauty. Soalan untuk siapa Ustaz? Syah Ali ada? Siapa? Untuk saya. Soalan untuk Syah Ali. Oh. Okey. Okay, saya. Anta zul tadi apa? Cantikan. Tadi apa soalan? Beauty, beauty. Beauty. Beauty, ya. Anta zul jamilatin. Jamilatin. Zul jamalin. Jamalin. Zul jamalin. Zul jamalin. Kejap eh, anak ada problem kat sini lah anak punya ni. Bateri pun tak dalam. Jamilin ke Jamalin? Astagfirullah. Jamalin. Okay. Akhlak. Khulukin. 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 Jamalin. Azim. Zu Jamalin. Lepas tu semua majrur ni. Lepas zu semua majrur. Zu ni yang mempunyai. Okey. Dia seperti apa mudhaf juga. Hmm. Jadi mudhaf ni lain. Okey. Jadi apa tu Jamal bukan Jamal eh? Jamal di mana lain eh? Camel. Kayak tu camel eh. Okey. Ini apa? Asmaul Khamsah. Dam Asmaul Khamsah. Okey. Kejap saya anak-anak tu pun ada masalah juga. Tak charging juga. Okey, Zaidi. Dam. Apa ni? DP link tak boleh kasi dekat Zoom. It's by Telegram. Sebab nak buka pakai Zoom susah, nak kena buka melalui Telegram. Ada meeting punya itu tak? Then I think then Ustaz will be able to open the laptop direct. Oh, you want that eh? Boleh juga. Then Ustaz will be able to open. Rasa just now I try lama. Dia buka terus Telegram mailing baru boleh buka Zoom. Tak ada macam Zoom yang you know like the meeting room starting kan. Yes. Ini tu nak kasi senangkan orang lah, tak payah type-type. Tapi kalau so, macam orang pakai handphone, gambar kecil kan. Telegram tak buka, benda ni tak boleh buka. Saya nak buka tu. Okay, 847. Terima kasih. Nak pergi. Puan anak punya iPad tengah apa? Low battery lah. Ana pakai tuan-tuan ada pakai belum pakai apa pakai laptop. Eh laptop ni tak ada tulis pula. Allahuakbar. Punya laptop ada stiker Arabic tak Ustaz? Aha. Oh ada stiker Arabic eh. Ada. Oh. Jadi tadi susah apa itulah nah sampai tengah cari apa? Power bank. Ada PowerPoint pun tak ada pula sini jauh ah. Astagfirullah. Okey, afwan. Kita kembali tadi ya. Okey. Jadi di sini kita dah belajar a few things yang mana okey. Kalimah inna dengan zu. Okey, siapa yang tanda pun jawab eh? Syekh Khairil eh. Okey, Syekh Khairil. Murah, cheap. Weh, okay. Jap. Mahal, murah. Rakhisatun.
Wahi Satun. Okey. Kita cakap the pen is cheap. Pen al-qalam. Al-qalam rakhi Satun. Oh, al-qalam. Kalam. Kalam muannas. Kalam muannas ke? Antara yang tukar jantina dia bahaya. Cakap. Al-qalamu rakhisa. Al-qalamu. Al-qalamu rakhisa. Rakhisa. Kita depan kan pasal dia muannas. Musakkar. Al-qalamu rakhisun. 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 Jangan tukar-tukar dia punya tu juga eh. Ini ni apa? Muannas. Khabar eh. Mubtada khabar. Mubtada dia jadi marfu. Ini dia punya khabar. Khabar pun marfu. Okey. Okey. Jahit. Jadi okey, kalau Syekh Hakim cheap. Cheap tadi. Apa kalau expensive? Ghaliyun. Ghaliyun. Okey. Terima kasih. The watch is expensive and beautiful. As-sa'atu ghaliyatun wa jamilatun. Ghaliyatun wa jamilatun. Wa jamilatun. Ahsanta. Okay. Jazakallah khair. Okay. Okay. Antara word yang kita belajar juga last ni. Okay. Jama' untuk tajirun. Syekh Syafandi. Tujarun. Tujarun, Masya Allah. Okey, dalam jumlah ya Syekh Syafandi? Zahaba at-tujaru ilal matar. Baik, zahaba at-tujaru ilal matar. Masya Allah. Ahsanta. Okey. Okay, sekarang kita masuk kita punya lesson ya. Lesson hari ini insyaAllah biiznillah. Okay. Kita buka muka surat ke 9 insyaAllah. Surat 9. Okay. Jadi yang nombor 8. Ta'amal al-amthila al-atiyah dengan kalimah zu. And terletakkan kalimah, kita tengok perhatikan kalimah ni. Kita baca pertama. Mudiruna zu bihiyatin tawilati. Mudiruna zu bihiyatin tawilatin. Okey, apa maknanya Syekh? Siapa maknanya Syekh Daud? Guru besar kami mau ikut aku doang mempunyai janggut yang panjang. Okey, guru besar kami mempunyai janggut yang panjang. Okey, mudiruna zu lihyatin tawilatin. Kalau kita tukarkan, my teacher mempunyai janggut yang pendek. Mudarrisi zu lihyatin pendek qasiratin. Jahit, alhamdulillah. Okey, sekarang kita kepada Abu Amirul pula. Okey, Abu Amirul baca letak, nombor 2. Bukan letak qawmatin, maksudnya apa tu? Apa dia? Mana punya buku letak qawmatin? Qawmatin apa? Qawmatin maksudnya apa? Sama dengan lihya. Tinggian. Oh, ada buku lain, buku apa? Dari satu buku tu siapa? Qawmatin. Mudiruna zu qawmatin qawilatin. Ketinggian dia. Jadi ketinggian. Dia janggut tinggi. Bukan janggut. Diri dia punya height. Berdiri dengan tinggi. Qawmatin. Iqamah salat. Jahit kalimah ah. Okay, sorry ada benda tu muffling juga eh. Sorry. Okay, nombor 2 siapa punya turn? Abu Amirul boleh baca. Abu Amirul ada tak? Ada kan? Abu Amirul.
Calling ones. Tak dengar pasal dia mic mute. Dia mic mute eh. Syam, ya Aba Amirul. Dia tak ada eh. Dia ada tapi dia punya mic mute lah eh. Abu ya Abu Amirul dia mustami aja. Ni malu eh. Okey tak paksalah kita kasih Syahidi lah dulu. Nombor 2 saya. Ya nombor 2. Hadza daftaru zu warakin musattarin. Syahid, apa makna dia? Ini exercise book. Syahid yang mempunyai dengan kertas dengan muka surat yang bertulis. Apa ni? Line. Ada line. Line. Okey, yes. Line ya. Yeah. Maksudnya dia ada line-line eh. Dia punya tu. Gen line. Line tu. Okey. Kalimah tu musattarin. Okey. Fi'il madi dia apa? Yashe Zaidi. Tafadhal. Madi. Sattarin. Sattara. Apa? Sattara ya. Mana Sattara. Sattara. Yusattiru. Okay. Yusattiru Zaid. Sattara sattiru satir. Sattir. Sattir. Okey. Okey. Fa mazda dia. Musat ya. Tak tahu Ustaz. Mazdar dia. Ini kan rubai tiga jenis. Eh apa tiga ini jenis dia. Fa'ala. Sattara. Sattara. Sattiru. Sattiru. Siapa boleh ingat? Siapa boleh ingat? Kitar. Fa'ala. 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 Kitar. Tastirun. Tastirun. Masya Allah siapa tu? Ustaz. Masya Allah. Tastirun. Jangan lupa eh. Ya, bentuk macam gini. Ada sabdu kat tengah-tengah. Jadi Mazda dia start dengan ta. Dia before ending ada ya. Okay. Tastirun. Nazzala yunazzilun nazzil tanzil. Tanzil. Okay. Dakhala yudakhilu dakhil. Tadkhil. Okey, kabbara yukabbiru kabbir takbir. Takbir. Okey, ismu fa'il apa? Musattaru. Musattirun. Musattirun, musattarun. Ah, okey eh. Kasih cana eh, masa dah tu berapa tahun eh. Okey. Okey. Jadi alasan yang timpang Ustaz. Okey, kita tukarkan this notebook mempunyai kertas yang berwarna-warna. Hai Zan. Colorful page, colorful page. Hadza hadza daftaru zu warakin. Jai zu warakin colorful. Alwanin, alwani. Mulawani. Mulawani. Lawanin. Wa-nin. Okey, Zaid. Dia sama juga kalimah lawana. Yulawinu eh. Sama macam tadi. Mulawanin. Okey, ahsan ta. Masya Allah, barakallahu fik. Okey, nombor tiga. Syekh Hisham. Tafadhal. Baca dan tempoh tu terjemahkan sekali. Nampak tak? Bismillah. Ahmadu talibun zu ilmin wa khuluqin. Zahid, apa makna dia? Ahmad seorang pelajar yang mempunyai ilmu dan akhlak. Zahid, alhamdulillah. Okey, Ahmad mempunyai Ahmad ialah pelajar yang mempunyai ilmu dan akhlak. Okey. Kita tukar. Muhammad lelaki yang mempunyai kecantikan dan ketinggian.
Muhammad rijalun dhu rijalun rajulun rajulun dhu tawilatin apa tawilatin dia cantik lu handsome cantik ah cantik dulu bunyi ke handsome eh bunyi ke jamalin okey wa tawilatin jamalin wa tawilatin dia okey kita tak gunakan tawilatin cakap tulin okey kita gunakan tulin boleh gunakan qama tak qama ah tu boleh juga seperti word yang tadi awalnya boleh juga okey sekarang nombor 4 siapa Syekh Ali tafadhal hadza kamisu zu kum zu kum kum min kasir wa zaka zu kam min tawil kum min tawil okay, apa makna ya Syekh Ali ini baju mempunyai pendek dan itu mempunyai lengan yang panjang. Jahit. This shirt mempunyai apa? Lengan yang pendek-pendek. And that shirt ni lengan yang panjang. Okay. Jahit Ahsanta. Masya Allah. Okay, nombor 5. Tafadhal. Siapa yang utama Hamna perlu panggil? Khairul belum lagi kan? Syekh Khairul? Belum. Ah, tafadhal. Nanti takut hantar jealous pula tak ada orang terpanggil. Al-Masjidul Al-Lazi Fi Hayna Zaw Zu Mani Ratin ha? Wa... Sekali, Zu apa? Zu Ma Zu Mani Zu Minaro Minaratin Wahidatin Maniro Maniro ke Minaro Zu apa tu? Zu Manaratin Zu Manaratin, okey. Zu Manaratin Wahidatin. Apa makna dia? Masjid kawasan ini mempunyai satu menara. Lagi sekali tak Al-Masjidu, the most. Pelan-pelan, Al-Masjidu. The most. Al-Lazi. Al-Lazi, dalam. Al-Lazi, fi. Al-Lazi. Mempunyai. Apa makna? Al-Lazi. Sudah lama. Al-Lazi. Kawasan. Iaitu. The most Al-Lazi. Can I explain? Al-Lazi. The most which is in our neighborhood. Fi Hayina. Hayina. Kawasan. Hayina apa? Kawasan. Kawasan. Area. Zoo mempunyai okay. In our area okay. Mempunyai satu menara. Menara wahid. Menara satu okay. Satu menara. Menara satu okay jahit. Manara ialah satu okay kita tengok nombor 9. Iqra al-amthilah thumma hawil al-jumala thumma hawil al-jumlata al-atiyata mislaha. Apa makna dia? Ikra al-amsilah. Siapa tu jawab eh? Siapa nak tu? Syekh Syafandi. Tafadhal. Apa makna question dia? What's the question cakap? Bacalah. Bacalah. Contoh-contoh. Kemudian. Cuba. Jadikan. Buat. Ayat. Buat apa? Buat. Ayat. Jahit. Yang. Selepasnya. Buat ayat ya ayat yang berikut. Ada kalimah buat ke Syekh? Ada kalimah buat eh? I will tukar eh? Cuba kan? Change. Tukar. Okay. Jumlah atiyah. Yang seperti yang terdapat pada contoh eh? Seperti contoh. Contoh. Mislah. Okey. Ikhra. Read eh.
Okey, ni jumlah apa? Jumlah fi'liyah ke ismiyah? Ismiyah. Jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah dia ada fi'il, ada fa'il tak? Mana fa'il dia? Mahatun. Anta. Anta, Jahid. Fa'il dia, anta. Tak boleh sikit eh. Okey. Ikut anta. Mas'ulun bi mana? Al-amsilata. Jahid ni maf'ulun bi dia. Ini kita revise sikit sampai tu eh. Maf'ulun bi. Dia maf'ulun bi maf'ul, mansub, majrur. Mansub. Mansub. Okey. Kita ingat eh. Maf'ul dia doma. Pasingkula atau domatain. Mansub fathah atau fathatain. Majrur. Kasrah atau kasratain. Okey. Okey. Ikra al-amsilah. Okey. Summa. Apa mana summa? Kemudian. Okey. Hawil, hawil jumlah, hawil apa kalimah ni? Dia fi'il apa? Fi'il amar. Amar, Jahid. Fi'il amar. Jadi macam tadi juga, hawil. Al-jumlata dia apa? Maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi, Jahid. Maf'ulun bihi. Dia punya apa? Fa'ila anta juga eh. Maka awak tukahkanlah. Jumlata al-atiyata. Kenapa al-atiyata? Dia na'tun. Jahit dia adalah sifat atau na'tun untuk al-jumlah. Dia kena ikut. Mislaha sepertinya. Okay. Jadi hawil dia fi'il madhi ialah apa? Syekh Syafandi. Hawwala. Hawwala. Jahit. Fi'il mudhari. Yuhawwilu. Yuhawwilu. Jahit fi'il amar ini tadi eh. Fi'il amar dia. Fi'il. Masdar dia apa? Tahwil. Jahit. Tahwil. Tahwil. Ada ta. Tahwil. Lun. Muhawilun. Okay. Muhawilun. Muhawalun. Ahsan ta. Okey. Okey. Jahit. Okey. Nombor satu kita kasih pada Syed Zainal. Okey. Bacakan Syed Zainal. Eh, ini nombor satu juga. Okey. Nombor satu. Tanpa nombor satu dia buat. Nombor satu ni dengan nombor dua ni dia menjawab anak ni contoh je anak kena baca dulu. Okey, hadza talibu zu khuluqin. Apa makna dia? Ya saya hadza talibu zu khuluqin. Student itu mempunyai akhlak yang baik. Jahit, kalau kita tukarkan nombor jadikan yang muannas hadhihi talibatun zatu khuluqin. Okey. Jadi apa ni student perempuan wanita ini dia punya air punya akhlak yang baik. Jadi kalau lelaki za'azu. Kalau wanita muannas za'tu. Okey. Okey. Ini untuk huwa, ini untuk dia. Kalau hum mereka. Okey. Yang contoh yang untuk ba kita baca sama haula itulab zaul khuluqin zaul khuluqin okey zau okey kalau hunna untuk wanita pula ialah apa zawa zawatu okey hun hunna. Okey, kita akan kasih pasti contoh yang ni nombor satu Syekh Zainal tafadhal boleh nombor satu hadza rajulu zu malin kathirin. Kita partner dulu ni apa? Hadza rajul hadzal rajulu zu malin kathirin. Malin. Malin eh? Yes, saya mal. Mal apa tu? Malin tak tahu lah buat. Nah, ha baitul mal, baitul mal apa baitul mal? Baitul mal. Fulus. Okey. Ah, okey, ulang lagi Ustaz. Hadza rajulu zu malin kathirin. Oh, ini orang lelaki itu ada mempunyai banyak wang. Jahit. Dia bukan wang saja, dia bukan harta. Mal ialah harta. Ada beza tak wang dengan harta? Ada. Ada. Harta banyak.
Okay, mal ialah harta eh. Okay. Ataupun wealth. Ataupun wealth. Okay. Jadi, the rajulu, this guy, zu malin kathir. This guy possess banyak harta. Wealth. Okay. Kalau tertukarkan mu'anas, tafadhal ya Syekh. Syekh Hakim tafadhal. Sorry ya, tak panggil. Jangan marah. Tafadhal. Hadihi an-nisa'u dhatu malin kathirin. Hadihi nisa ni. Hadihi. Okey, anta nak ramai ya? Nisa lelaki. Oh, nak single Ustaz? Ya, saya single dulu sayang. Hadihi al-imra'atu. Hadihi al-imra'atu, okey. Imra'atu. Dhatu malin kathirin. Hadihi al-imra'atu zatu. Zatu malin kathirin. Jahit. Santa. Okey. Siapa minta sekarang? Sekejap eh. Macam mana lagi? Siapa yang berlaku? Syahin ada. Syahin ada. Kenapa saya nama Syahin? Okey. Syahin. Nombor tiga. Kalau kita jadikan. Jadikan dia. Hum. Ramai pula. Yang mana Zat? Yang. Maksudnya. Instead of the man. The man possess many wealth. Kita cakap the people, this man, M-E-N, possess many wealth. Haulai rijal. Haulai rijal. Lu. Lali. Lu, jahit. Lu. Apa dia? Zawu. Jahit. Malin kathirin. Ahsanta ya Habibi. Anta Ustaz. Okey. Kita jadikan kalau apa, jadikan wanita pula. Wanita, this woman possess many wealth. Siapa yang belum panggil? Mana ada. Okey, Abu Amirul masih ada tak ni? Nama ada? Rindu pula dengan suara dia. Boleh. Abu Amir tak cakap ya, dia tekak ke. Okay, sangka baiklah eh. Okay. Tak nak tambah boleh Abu Amir boleh? Tak nak pas pada siapa? Pas pada Hisham lah eh. Hisham tak fadal. Haulai an-nisa'u jahit zawatu malin kathirin. Syahid. Alhamdulillah. Okay. Zawatu malin. Okay. Syahid. Okay. Kita kembali pada. Okay. Ini kalau kita gunakan zu, zatu, zawu dengan zawat. Okay. Nanti anak, okay. Kita go through yang nombor 10 dulu, insyaAllah. The next page, insyaAllah. The next page, adkhil la'alla. La'alla. Okay. Ala jumalil al-atiyati ilman bi'anna la'alla min akhawati inna. Dia adik-beradik kepada inna. Jadi kalau kita dah belajar kalau inna campur hum jadi apa? Inna hum. Inna hum. Inna hum. Kalau la'alla campur hum? La'alla hum. Okey. Okey, jahit. Jadi ini sama juga macam dah kita dah belajar la'alla dengan inna ini dia apa? Dia jadikan mubtada mansub. Mansub. Ya, boleh kita cakap al-waladu jamilun. Al-waladu jamil ini mubtada, ini khabar.
bila tambah inna kat dalam dia, jadi al-waladu walada jamilun. Dia jadi apa? Ismu inna. Dan ini jadi khabar inna. Inna. Ismu inna dia mansub, khabar inna marfu. Sama juga kalau kita jadikan la'ala, jadi la'ala pun dia akan jadikan mubtada mansub, dia akan jadikan jami khabar. Sama jugalah marfu. Okey. Jadi kita go to yang apa tu? Yang nombor satu, nombor satu. Huwa bi khairin. Okey, Syekh Zainal. Kau tambahkan la'ala ni macam mana bunyi dia? La'alaka bi khairin. Huwa. Yu. La'alla. La'alla. Ha. La'allahu. Kita belajar inna campur huwa jadi apa? Innahu. La'alla campur huwa jadi La'allahu. Jadi apa? La'allahu bi khair. Moga-moga dia dalam kebaikan. Okey. Jahit. Syekh Ali tafadhal yang nombor dua. Nombor dua. Ya saya. Bi khairin. La'allahum bi khairin. Masya-Allah. Apa makna dia? Semoga awak semua dalam kebaikan. Jahit. Syekh Ali nombor tiga. Ya. Innaha bi khairin. Innaha. Kita dalam topik la'ala saya. La'alaha, sorry. La'alaha bi khairin. Jahit. Okey, la'alaha bi khairin. Okey, nombor empat. Nombor empat, Syekh Zaidi. La'allahunna bi khairin. La'allahunna. Okey, nombor lima. Syekh Hakim. La'allaka bi khairin. Masya Allah, semua mumtaz. Masya Allah. Nombor enam. Syekh Syafandi. La'allakum bi khairin. Masya Allah. Syed Daud nombor tujuh. La'allaki bi khairin. Masya Allah, semua expert. Abu Amirul ada lagi tak? Tak ada lagi eh? Abu Amirul. Okay, tak nak. Abu Amirul dia malu lah. Okay, kita pergi pada Syahin lah. Syahin, tafadhal. Nombor lapan. La'allakum. Bikhair. La'alla kunna bikhairin. Okey, nombor 9. La'alla kunna bikhairin. Okey, nombor 9 Syekh Zaidi, tafadhal. La'alli najihun. Apa makna dia tu? Najah, apa tu? Berjaya. Apa ni? Victorious. Eh? Victorious. Okey, najaha. Okey, najaha fi'il madhi dia. Fi'il mudhari' apa? Fi'il mudhari' najaha. Ya. Najaha. Najaha. Ya. Yan. Apa? Ulah berjaya najaha. Najah. Ya jihu. Yan jihu. Apa dia? Yan jihu. Yan. Najah. Yuna jihu. Macam je yu pula. Yu kan untuk rubai sayang. Ya. Najah ya. Siapa boleh? Siapa tahu? Yan jihu. Yan jihu. Siapa cakap apa? Tadi Syekh Syafani cakap apa? Yan jahu. Jahid, alhamdulillah. Yan jahu, ya Allah. Yan jahu. Okey. Najaha yan jahu. Fil amal dia apa? Injah. Injah, okey.
Masdar dia apa? Najahun. Najahun. Spellkan? Nun apa? Nun jim. Okey. Ha. Nun jim. Jim sukun eh, Ustaz. Jin, okey. Najhun. Okey, dia boleh najhun boleh. Di satu yang selalu kita gunakan ialah najahun. Hun. Okey, ada dua boleh. Okey. So ini kan okey, dia najhun ataupun najahun. Okey. Najahun. Yang tadi ini ialah yang tadi dibacalah najhun, orang yang berjaya. Najhun. Orang yang berjaya. Okey. Dia punya ismu maf'ul manjuhun. Manjuhun. Jahit. Okey, la'al aman tadi. Okey, nombor 10 siapa yang turn? Nahnu. Nombor 10. Nombor 10 siapa eh? Ya, check. Nombor 10 siapa? Syed Zainal dah belum? Nahnu. Nahnu najihun. Tafadhal. La'allana tu ya. Ah, betul. Najahun. Najihun. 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 Satu najihun. Satu orang najihun, one person yang berjaya. Jama' ialah najihu. Nah, ni jama' apa nama dia? Jama' najih. Apa dia? Muzakkar Salim. Alhamdulillah. Okey, jangan lupa eh. Jama' Muzakkar Salim. Okey. Sekarang Syekh Ali nombor 11. Guna dan jihu. Kemudian lebih. Raulah. Mudir. Okey. Baca dulu. Al-Mudiru. Al-Mudiru fi ghurfatihi. Apa mana dulu? Apa mana? Rumah saya itu di dalam biliknya. Dalam bilik dia. Okey. Kita tukarkan. Semoga rumah besar dalam bilik dia. Okey. La'ala mudira fi ghurfati. Jadi la'ala, ingat dengar la'ala al mudira. Okey. Silgo, kenapa mudira tak mudiru ya Syekh Ali? La'ala dia mansub. Dia la'ala. Dia mansub. Dia la ismu la'ala. Okey. Dia mansub eh. Zahid Ahsan. Okey, sekarang nombor 12. Nombor 12 apa mata Syekh Hakim? Al-iftibaru sahlun. Baik, apa makna dia? Exam dia senang. Exam senang. Okey. Kalau cakap moga-moga exam senang. La'alla al-iftibara sahlun. La'alla al-iftibara sahlun. Masya-Allah. Baik. Alhamdulillah. Okey. Kita ana kasih lagi untuk apa? Okey. Kita tukarkan okey. Syekh Safandi. Moga-moga bahasa Perancis senang. La'allal lughata al-faransiyata sahlun. Sah. Sahlatun. Sahlatun. Okey. Okay. La'alla al-lughatal faransiyata sahlatun. Ahsanta. Okey. Sekarang kita tengok nombor 11 eh. Iqra al-mithalain. Apa mana iqra al-mithalain? Read the examples. Kalau misalnya read the two examples. Read the two examples.
Okay, read the two example. Summa, kemudian akmil al-jumala al-atiya. Apa makna akmil al-jumal? Summa akmil al-jumala al-atiya. Apa makna dia? Sempurnakan sentence di bawah ini. The following sentence yang berikut. The following sentence. Bi wada'i. Baik, meletakkan. Wada'. Dengan meletakkan. Dengan meletakkan. Ghalin au ghaliya. Tun. Apa maknanya? Letakkan ghalin atau ghaliya. Tak apa beza. Ghalin untuk muzakkar. Ghaliyatun untuk mu'nas. Untuk mu'nas. Fil amakin. Fil amakini al-khaliyati. Apa makna dia? Dalam tempat tu. Al-makin. Tempat. Kosong. Jahid. Alhamdulillah. Kin. Jangan lupa ya. Okey, dan word yang juga kita belajar di sini antara dia ialah apa? Wada'i. Wada'i ataupun wad'un. Okey. Wada'i dia madi dia apa? Wada'a. Put. Okay. Malu eh dekat eh. Saya mudah apa Syekh? Yadun. Yadun. Dulu Syekh. Wada'u. Fil amal dia. Da'a. Okay. Masdar dia. Wad'un tadi ya. Okay, yang ini. Wad'un. Ismu maf'ul. Maudu'un. Okay. Ini dulu ada Syekh apa? Syekh Isnin dulu banyak tulis kan? Benda-benda gini kan? Okay, jadi apa? Jangan lupa kita punya notes yang lama ada ya. Jangan lupa. Okey, Jahid. Sekarang apa maksudnya letakkan ghali ghaliyatin fil akin tempat al kosong. Okey, kasih contoh di alif al qalim. Okey, this pen is expensive. Asluhu ghaliyun, tapi bila pasal dia jadi ghalin. Dia ya tu dihilangkan eh. Okey, nombor 2 hadhihi sa'atu khaliyatun mu'annas. Okey, sekarang kita kasi nombor 1 Syekh Akhairil tafadhal. Nombor 1 kan? Yes, saya nombor 1. Al-kitab. The Arabic book. Al-kitab al-Arabiyah. Kitab spell dia kitab. Al-kitab. Kitab al-kataba. Tak ada alif. Lam. Ada alif lam sini. Saya tengok alif lam. Kaf taba. Al-kitab al-arabia. Jamak. Ya, jamak tu saya. Al-kutub. Al-kutubul arabia. Al-kutubul arabia. Al-kutubul arabia. Ghaliyun. Al-kutubul arabia tu. Apa? Ghaliyatun. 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 Okay. Fi bilad. Negeri kita. Fi baladani. Fi balad. Okay, Baladani. Madinah. Baladi.
Baladini. Bina. Biladini. Bila, dia baris bawah dia kat fujar. Bila di mana ada bilad? Baladan. Baladan. Fi bilad. Fi bilad. Baladi. Baladini. Ha. Nah. Baladina. Dia kat fujar kat di. Oh, baladina. Ha. Ah. Ah, fi baladina. Okey, apa makna dia? The Arabic books expensive in our country. In our country. Okay. Ini Al-Kutub jamak untuk kitab. Jangan lupa kalau kitab ialah kaf ta alif ba. Okay. Bukan tu eh. Jadi dia jamak. Pasal dia jamak ni, dia sebab tu dia ghali atau pasal apa. Jamak ghali akal dia mu'anas. Okay. Pisi balad. Dia kalau jamak dia ialah bilad. Bilad. Ha, tapi kita ini bukan jamak, ini adalah balad. Kalau jamak dia eh. In our country. Fi baladina. Fi baladina. Fi baladina. Okay. Dia ini hafunja. Ini ismu maju. Ustaz terus. Sorry, hilang lagi. Yang ini mudafun. Mudafun ialah, ingat suara yang ada lagi. Sorry, hilang lagi. Hello, assalamualaikum. Salam. Alamak, sorry dah hilang lagi. Okey, dah dengar? Boleh. Okey. Boleh. Okey. Fi baladina. Okey. Suara ada okey balik tak? Okey. Okey. Dia ada angin lah eh. Dia ingat siapa spray bahasa juga eh. Okey, nombor dua. Tafadhal. Siapa mention eh? Syed Ali, tafadhal. Nombor dua. Haza al-kitabu rahisun zaka ghalin. Kena. Wa zaka ghalin. Ahsanta. Apa makna dia? Buku itu. Buku ini. Buku ini murah dan buku itu mahal. Buku ini murah dan buku itu mahal. Okey. Ahsan. Okey, sekarang Syekh Hakim. Hilang-hilang sikit. Syekh Hakim nombor tiga. Tafadhal. Hadal mu'jamu. Hadal mu'jamu. Bima'ati riyalin. Bimi'ah. Bimi'ati riyalin. Huwa ghalin. Jaih. Wa ghalin. Okey. Apa makna dia? Dictionary ya Ustaz. Ya saya. Dictionary ini dengan 100 rial ia mahal. Wah, mahalnya 100 rial. 100 rial berapa eh? Berapa dolar tu eh? Okey. Nombor 4, Syekh Fandi, tafadhal. Hadhil aqibatu ghaliyatun. Okey, apa makna dia? Beg ini mahal. Beg ini mahal. Cahaya. Beg ini mahal. Okey. Jadi ni bila kita nak gunakan ghalin dengan ghaliyatun. Cahaya. Okey. The next lesson. Hilang-hilang lagi Ustaz suara. Dah freeze. Okey. This. Alamak. Hello. Boleh tengok. Frozen terus ya? Sekejap eh. Okey, sekarang macam mana? Okey. Okey, Ustaz. Okey, anak kena shift lagi sikit lagi. Okey, wifi anak ada sikit angin lah. Kat bilik dia jauh sangat kan. Okey, Jahid. Okey, yang apa, the next tu ialah nombor 10. Kita nombor 10 ni, kita tengok. Iqra al-mithalain, summa... 12. Iqra al-mithalain. Nombor 12. Sorry. Iqra al-mithalain. Apa makna Iqra al-mithalain? Baculah. Dua contoh. Summa qra al-jumala al-atiyata. Kemudian baca ayat berikut. Ayat-ayat yang berikut. Ba'da dhalika uktubha
ma'a kitabatil adadil waridati fiha bil huruf. Apa makna dia agaknya? Lepas kemudian itu tulislah. Tulislah bersama kitab al-udad al-wadad. Al-adad, adad. Adad. Nombor. Al-adad. Kitabatil adadi, the numbers, okay? Numbers al-waridati yang apa yang didatangkan fiha dengannya dengan apa bil huruf dengan tulisan pula umpamanya. Oh. Di sini tulis 100 ila mi'atu rajulin. Okey. Kalau tu 100 lelaki. Kalau 100 perempuan mi'atum ra'ah tintin. Okey. Okey, mi'atum ra'atin. Okey. Jadi di sini kita dia sama juga dengan apa tak? Dengan 1,000. Tentu 1,000. 1,000. Alfu. Kalau mana saja alfu. Alfum wa atin. Okey. Di sini kita tengok kan. Kalimah mi'a dengan ni. Kita dah belajar numbers once. Kita dah belajar. Lepas tu kita dah belajar tens dengan. Okey. Sekarang ni nak masuk dalam bab 100 pula 100 tu. Kalau 100 ni ni dia kita cakap 100 ni. Kita cakap 100 di sini dia punya benda yang kita nak number sekali kena apa pertama sekali dia kena mufrad. Pertama dia kena mufrad, dia tak jamakkan lagi. Kita tahu kalau 3 to 10 dia punya number jadi jamak kan? Ha, ini tu mufrad. Yang kedua dia punya hukum dia, dia kena majrur. Okey, sebab tu mi'atu rajulin. Rajulin. Okey, dia di mufrad, dia tak rijalin. Tak boleh eh. Dia kena rajulin. Sama juga dengan 100 wanita mi'atum ra'atin. Dia cakap mi'atum nisa'i. Salah. Linguistik dia salah. Okey, umpamanya kalau kita sama juga kalau dengan 1000 sama 1000 alfu rajulin. Kita cakap alfu rijalin. Tak boleh. Ataupun alfu imra'atin. Kita cakap alfu nisa'in. Okey. Umpamanya kita contoh kalau kita cakap 100 pen. Ya Syekh Zainal, macam mana 100 pen? 100 pen. Mi'atu kolamun. Apa dia? Kolamin, jahit. Hmm. Kalau ya Syekh Ali, 1,000 kereta. Alfun sayarati. Alfu sayaratin. Sayaratin, okey. Kita cakap ya Syekh Daud, 100 bags. Mi'atu haqibatin. Haqibatin, senang eh. Syekh Syahin, kita cakap 1,000 flowers. Alfu zahratin. Jahit, Masya Allah. Okay, Syekh, siapa yang nak panggil? Syekh Khairil. Syahir dah tak sabar nak jawab. Okay, dia cakap 100 sekolah. Mi'atu madrasi. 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 Sekolah. Sekolah apa sekolah? Itu Allah. Sekolah madrasah. Madrasah madrasiyah. Madrasatin. Madrasatin. Jahit madrasatin. Okey. Okey, jadi kita kalau cakap 1,000 bintang di langit. Alfu najimun. Najim. Ini dalam buku pertama. Bintang apa bintang? Najmun lah. Najmun. Najmun jadi Najmiah. Masih Najmun juga? Berarti baris bawah Ustaz. Tak ada. Kalau bintang Najmun. Kalau cakap 1,000 bintang. Alfu Najmin. Jahit. Najmin. Okey, alfu najmin.
Okey. Syed Zaidi, 100 muka. 100 muka. 100 faces. Wajihin. Mi apa? Wajihin. Mi apa? Mi'a? Mi'a tu wajihin. Ha, mi'a tu wajihin. Okey, kita kasih challenge lagi sikit lah, eh. I saw 100 faces. Aro. I saw. Yaro. I saw. I too. Ah, Masya Allah, Syekh. Syekh Zainal form on today. I saw. Aro. Yaro. Syekh Zainal dah kasih tu. I too. Ra'aitu wajhin. Ra'aitu apa? Wajhin. Ra'aitu mi'atu wajhin. Wajhin. Okey. Siapa ada ikhtilaf pendapat dengan Syekh Zaidi? Ra'aitu mi'ata wajhin. Mi'ata. Alhamdulillah. Dia kenapa dia mi'ata? Mafulun bi. Masya-Allah, ahsanta, masya-Allah. Jangan lupa eh. Barakallahu. Okey, kita kasih contoh lain. Okey. I saw 1,000 trees in the garden. Huh? I saw 1,000 trees in the garden. Ra'aitu alfun. Sajar roti. Rotin. In the garden apa? Fil? In the garden. Fil bustan. Okay. Ada apa? Ada sesiapa nak ikhtilaf? Ra'aitu alfa. Jangan lupa. Baru tadi sama mistake eh. Ra'aitu alfa syajaratin. Okay. Fil bustani. Okey, ahsan. Okey. Okey, kita tengok nombor satu. Nombor satu. Okey. Siapa ada Syekh Hisham? Tafadhal. Baca nombor satu. Hada tilfazu bi alfi riyalin. Jahit, apa makna dia? Mana? Televisyen ini 1,000 rial. Jahit dengan harga 1,000 rial. 1,000 rial. Jahit mahalnya. Okey, jadi jangan beli televisyen, tak bagus. Okey, nombor dua. Nombor dua, Syed Ali, tafadhal. Indi alfu zularin. Okey, Masya Allah, Syed Ali kaya. Zularin. Wah, ghaniyan. Kita minta dia belanja nanti lepas COVID. Syed Hakim, nombor tiga, tafadhal. Fi hadzal kitabi mi'atu safhatin. Mi'ata safhatin. Okey. Mi'ata. Faham. Mi'atu, Ustaz. Mi'atu. Kenapa mi'atu? Baru nak kacau. Dia bukan maf'ul lah. Dia. Habis dia apa? Dia khabar. Khabar. Okey. Syekh Hakim cakap khabar. Siapa nak istilah pendapat dengan Syekh Hakim? Ada. Mudah. Mubtada muakhir. Mubtada, masya-Allah. Syekh Syafandi jazakallahu khair. Okey. Dia adalah mubtada sebenarnya eh. Fi okey, ana tulis ana fiha zihi kitab. Fi hadzal kitabi fi hadza
fi hadza ke fi hadzi fi hadza jadi afwan so nama saya tulis fi hadza soft hatin jadi okay ini asalnya ialah mi'a tu soft hatin fi hazal kitab. Maksudnya, there is 100 pages in this book. Book. In this book. Jadi, mi'atu ni, dia adalah muqtada sebenarnya. Jadi, muqtada, dia kata pada Masyid Asyid Syafani juga, muqtada makhara. Sebab itu, dia mi'atu, marfu'un. At the same time, dia adalah mudafun. Ini mudafun. Ilai saf hatin mi'atu saf hatin fi hazal kitab in this book this whole this this thing mutada this whole thing is namanya khabar okey jadi nombor 4 siapa yang mention Syahin tafadhal bikam hadhi bikum bikum bikam betul bikam ke bikum ke bikim bikam betul bikam bikum bikim bikam betul bikam the trick the trick tu akibati okey bikam hazil hakibati eh hakibatu sorry jadi bikam hazil hakibatu hiya bi mi'atu rialin. Ada kat mi'atu rialin. Betul ke? Mi'atu betul lah. Ada kalimah bi. Bi mi'ati. Bi. Bi mi'ati. Bi mi'ati rialin. Bi mi'ati rialin. Apa makna dia? Back. The back. Cost 100 rial. No, okay, Okay, become dulu. Become hazil hakibatu. Oh, berapa bag ni? Berapa harga bag ni? Okay, Jahid. Harga bag 100 rial. Masya Allah. Mahal-mahal kaya eh. Okay. No, Syed Daud. Anta dapat rezeki yang panjang sikit ni. Fi hazihil kuliyati. Mi'atu tulabi. Mi'atu. Tulabin min Pakistan wa mi'atu tulabin min Indonesia. Ada masalah sini hantar cakap. Apa hantar masalah tu? Ada tulab kat situ ke? Talib. Singular, singa mufrad. Ya kena singular lepas mufrad. Okey, sekali tu istafadah baca lagi. Fi hazihil kulliyati mi'atu talibin min Pakistan. Wa mi'atu talibin min Indonesia. Masya Allah. Apa mana dia? Di dalam kuliah. Baik. Ada 100 pelajar dari Pakistan dan 100 pelajar dari Indonesia. Okey. Kita tulis. In this university, there are 1,000 students from 10 and 100 students from Philippines. Jadikan student ni lah female, semua female. Tafadhal. Fi hadhihi jami'ati. Jayet. 1,000. Alfu talibatun. Alfu talibatin. Jahid. Min al-Yabani. Jahid. Wa mi'atu talibatin. Min al-Philippines. Jahid. Ahsanta. MasyaAllah. Okay. Sekarang kita tengok kalimah, kita baca sama kalimah yang ni. Kawin. Apa makna kawin? Buat. Buat. Jahit. Alhamdulillah. Kawin
jumalan. Jumalan. Apa makna jumalan? Sentences. Jahil. Make sentences. Musta'milan. Apa makna musta'milan? Using. Using. Okay. Musta'milan apa? Musta'milan al-kalimat al-atiyati. Using the following words. Following words. Following words. Jahil. Kawin. Kawin. Buat eh. Jumalan. Musta'milan. Okay. Musta'milan dia daripada kalimah apa? Satu. Fi'il madhi dia. Istamala. Istamala. Masya Allah. Istamala. Apa maksud? By using. Apa? Utilization. Using. Baik. Menggunakan. Okay. Istamala. Telah menggunakan. Okay. Istamala. Fi'il mudhari. Yasta'milu. Jahil. Yasta'milu. Fi'il mudhari. Fi'il amal. Istamal. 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 Mil ke mal? Mil. Istamal. Jahil. Okay. Masdar dia. Istamal. Istamal. Okay. Ini semua kena kena baca balik eh. Word yang lama-lama punya ni eh. Okay. Ismu fa'il. Mustamilun. Mustamilun. Jahil. Mustamilun. Mustamalun. Mustamalun. Kalau bahasa Syafi dia ada air mustamal kan? Ada. Air mustamal tu air apa? Air yang boleh digunakan. Yang telah digunakan. Yang menggunakan, yang digunakan. Jadi istimal yang telah digunakan. Untuk apa? Wuduk. Dari sebab tu nama dia air mustamal. Okay. Boleh pakai tak gunakan untuk wuduk? Makro. Makro eh. Masya Allah. Anda tak tahulah. Anda kerana bahasa Arab je. Okey, Jahid. Okey, Jahid. Okey, sekarang kita baca kalimat Zakiyun. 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 Mi'atu. Mi'atu. Mutazawijun. Mutazawijun. Azabun. Azabun. Khulukun. Khulukun. Dularun. Dularun. Galin. Galin. Okey, Syekh Zaidi dia ambil kalimah Zaki buat buat dua jumlah. Dua jumlah. Ya. Yeah. Syekh Zainal ambil mi'a buat dua jumlah. Syekh Hisham Mutazawij buat dua jumlah. Syekh Khairil Khulukin dua jumlah. Syekh Ali ada tinggal sorry. Apa yang ada tinggal? Azabun Syekh Ali. Okey, dua jumlah. Syekh Hakim dolar. Syekh Syafandi ghalin. Okey, Syekh Daud, kalau Hamirul dengan Syahin boleh gunakan salah satu, boleh gunakan kasih choice lah rezeki antum. Atau boleh gunakan dua jumlah daripada any of the two. Tafadhal sekarang. Anda kasih 3 minit sahaja. Anda boleh tulis lah. Tulis pun boleh share. Anda boleh tengok. Ha. Kalau tak nak cakap, tulis kat dalam board antum pun boleh. Apa tak share. Oh, ya. Afwan Ustaz, ni pakai any two eh? Any two. Tak. Antar mana? Antar Syahin eh? Oh, antar Syahin anda boleh ambil any two. Any two, okay. Syekh Syahin dengan Syekh Daud dengan Syekh Abu Amirul boleh ambil any two. Siapa dah boleh go through juga dulu. Ya, Ustaz, saya dah. Okey, Syekh Khairi, tafadhal. Boleh share. Haza al-mudiru zu khulukin. Haza al-mudiru zu khulukin. Masya Allah. Lagi satu? Hazihil
imra'atin. Hazihi imra'atin? Hazihil. Hazihi al-imra'atin. Napa tin? Hazihil al-imra'atin. Hazihil al-imra'atan. Okay, hazil mar... Marfu, marfu. Hazihil al-imra'atun. Okey, kalau kita cakap, kalau lagi kau tak ada alif lam, cakap imra'atun. Okey. Imra'atun. Kalau dia ada alif lam, kita cakap mar'atu. Mar'atu. Hazihil mar'atu zatul khuluqin. Hazihil mar'atu apa? Zatu khuluqin. Alhamdulillah, jahil. Ahsanta. Okey, khuluqin. Kalau okey, kalau dia kalau dia tak ada alif lah, dia kita cakap imra'atun. Imra'atu. Okey, mungkin anak ini anak rasa dalam buku dua ada eh. Buku satu ya, tak tahu nak buku je. Kalau dia kalau ada alif lah, mar'atu. Mar'atu. Mar'atu, okey. Jadi, alhamdulillah. Okey, siapa yang datang lagi? Syekh Zaidi dah sedia nampak. Okey, Syekh Zaidi, tafadhal. Ismail. Ismailu. Ismailu. Wajilun zu zakiyun. Okey, Ismailu zu wajilun zu zakiyun. Mana tulisan kelakar jap. Dah. Azu zul zakiyun. Okey. Ketika zul zakain. Cuma boleh eh. Kita gunakan masdar selalu. Zaki ismu fa'il. Okey. Macam kita gunakan tu. Zu. Okay, kalau kita cakap Zakiyun is a clever person. Tapi kita tak cakap Zu Zakiyun. Kita cakap Zu Zaka'in. Zaka ialah dia punya apa? Dia punya clever. Kita gunakan masdar. Okey. Kalau kita Zakiyun cakap Ismailu wajulun Zakiyun. Kerana apa okay. Zakiyun dia punya sifat sekali untuk orang tu sekali kan. Tapi dia bukan dia is adjective. Tapi kita tak nak gunakan adjective, kita gunakan kalau zu ni dia selalu dah selepasnya ialah digunakan masdar dah. Okey. Tafadhal sambung lagi, ada dua kan? Ahmad waladu Zakiyun. Ahmad okey. Tafadhal siapa punya turn yang dah habis? Ustaz nak cuba? Boleh, tafadhal ya Habibie Syekh Hakim. Yashtari Hamidun Al-Haqibata Al-Haqibata Bimi'ati Dularin. Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, dari satu? Qamisati Thamanun Dularin Wahidin. Okey, Qami Sati eh? My tu eh? My shirt. My shirt. Okay. Qami Sati. Apa lagi ni? Cakap. Samanun. Samanun. Apa? Dularin wahidin. Bi dolarin wahidin. Wahidin. $1 ya? Adakah baju $1? Okey. Lebih baik antara jalan yang samanun. Cakap Qami Sati sama Nuha. Sama Nuha. Sama Nuha. It's price. Dia punya price dia. Kadang kita carikan dia apa? Dia punya khabar untuk ini kan? My shirt. My shirt. Dia punya price is, its price is $1. Ini beli kat kedai mana ni, ada $1. Bagus. Okay. Fadal, siapa yang turn? Okay, Syed Zainal, tafadal. Saya. Indi miatu dolarin. Masya Allah. $1 ada ya, sekarang kaya. Okay. Fi Jaibi ya, Jaibi boleh. Fi Jaibi, okay. In my pocket, okay. Okay. Hunaka mi'atu mari den fi mustashfa. Mi'atu apa?
Maridin. Maridin. Patient ah, banyak sakit di hospital. Oh. Oh, ada dekat film Ustaz Maridin. Okey, ada 100 patient eh. Fil Mustashfa Mi'atu Maridin. Fil Mustafa Mustashfatin. Mustashfa. Okey. Tak sekarang Maridin. Ini ada kat sini Maridin tak ada eh? Tak. Oh, ya, tak ambil Mi'a. Asal pakai okay, dia. Okey, okey, boleh, boleh kasi Chan. Dan ni Fil Mustashfa. Fil Mustashfa. Okey, Atu Maridin. Okey, boleh. Jadi di dalam hospital ada 100 pesakit. Ahsan tak? Okey. Siapa yang turn? Saya ID dah belum? Dah. Oh, siapa? Dah belum? Saya Safandi. Oh, saya Safandi, sorry. Hadzal kitabu ghalin. Hadzal kitabu ghalin. Okey. Hadhihi sayyaratu ghaliyatun. Masya-Allah, alhamdulillah. Okey, siapa yang turn? Hakim dah belum? Ah, sudah saya. Hakim dah eh. Syahin dah. Eh, gula ni. Eh, saya eh. Oh, Syah Ali, okey, Syah Ali, tafadhal. Ya auladi, limaza azibun. Ya auladi eh. Ya auladi, ya anak. Aulad. Ya waladi. Ya waladi, okey, mohonlah. Limaza anakku wal azibun. Limaza azabun. Azabun. Kenapa awak bujang? Sekali tak cari saya nak carikanlah. Okey. Fadal sambung lagi satu. Ya abi ana laisa nukudin. Ya abi apa? Ana laisa nukud. Apa tu? I don't have money. I don't have money. Laisa. Laisa. Ma. I don't have. Mali. Laisa not eh. Ha. Okay. Ha. I'm not money. Memang kita buat money eh. Mali. Mali. Atau ma'indi. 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 Nukudin. Nukudin. Okay. Tak apa. Adi tadi saya dia boleh sponsor. Okay. Fadal. Siapa lagi? Syed Daud dah belum? Saya cuba saya. Oh, Syed Isyam. Okay. Mutazawijun. Mutazawijun. Okay. Hal anta mutazawijun? Anta mutazawijun? Okay. Are you married? Naam. Naam. Anta mutazawijun. Okay. Al-mudarrisu mutazawijun ma'a arba'a zawjatun. Empat. Mutazawijun bi'arba. Dia cakap ya, bi'arba'ati azwajin. Okay, boleh juga. Okay. Siapa nyatakan lagi, siapa belum? Syed Daud kan? Ya. Okay, Syed Daud terfadal. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam zuhulukin alhamdulillah. Okey, lagi hadhihi fakihatun minal yabani bimi'atin dolarin. Mahalnya. Buah apa tu? Importnya. Import $1, masya-Allah. Ada buah $1 eh? Ada Jepun ni pun bang. Buah durian memang tak ada mahal gitu. Okey, tak kasi Chan. Okey. Siapa belum lagi? Semua dah? Semua dah, Ustaz. Semua dah? Oh, Syed Azaidi belum ah? Ha? Dah. Dah, dia dah. Oh, Syed Azaidi dah. Dah, nah. Nah, belum. Siapa? Oh, Syahin eh? Nak anak awal you, Syed. Siapa belum Syahin ke siapa? Anak Syahin, Syahin. Syahin belum. Syahin belum. Okay, fadal. Yelah, selak. Hadal kitabu. Zu alfu sohatin. Boleh tak? Zu alfu sohatin. Okey, boleh. Lagi satu. Kulun.
kullun alfu rajulin mutazawwijun. Kullun. Sekali lagi, kullu apa? Kullu alfu rajulin. So, every one of the 100 men. Mutazawwijun. Kullu alfu, kullu apa? Alfu rajulin. 1000 mutazawwijun. Mutazawwijun. Okay. Ada satu mistake sini. Kullu alfa. Lepas kullu dia apa? Alfa. Majrur, majrur. Majrur. Dia kerja dia macam mudhafun eh. Okey, jadi ini mudhafun ilai. Macam kullu bid'atin dalalah. Kullu nafsin. Zaiqatul maut. Jadi kullu nafsin. Jadi kullu alfi rajulin. Rajulin mutazawwijun. Rajulin dia di mudhafun ilai, dia mudhafun ni ada sintai dia mudhaf untuk tu juga. Ini yang mudhafin yang terakhir, yang terakhir. Jadi ini tak boleh tak tanwin situ. Mudhafin lagi. Okay. Kullu alfi rajulin. Alhamdulillah. Okay. Siapa lagi yang belum? Dah eh? Okay. Sekarang ni sebelum kita berakhir, kita tengok al-kalimah al-jadidah. Al-kalimah al-jadidah. Jadidah. Okay. Oh, Zakiyun. Jamak dia azkiya'u. Azkiya'u. Kita perhatikan dia ada tanwin tak? Tak ada. Dia tak ada tanwin. Jadi dia mamnu' minasaraf. Eh? Minasaraf. Okay. Ghaniyun jamak dia aghniya'u. Aghniya'u. Okay. Khulkun. Khulkun. Khulkun jamak dia akhlaqun. Kun. Akhlaq. Eh? Okay. Mi'atun. Alfun, okay. Wubiyatun, jamaknya wubiyat. Mutazawijun. Azabun, jamaknya a'zabun. Okay, Yahudi. Yahud. Mu'ajun, jamaknya ma'ajin. Dolarun, jamaknya dolaratun. Safhatun, jamaknya safahatun. Najihun, jamaknya najihun. Ralin, dengan kummin. Kumun. Kumun ialah apa? Akmam. Okey, anda mohon ini homework eh. Homework pertamanya homework kena memorize eh, hafal eh. Kena hafal all the kalimat ni. Minggu depan kita akan ada spelling. Boleh? Boleh, insya-Allah. Tak boleh pun kena boleh juga. Sorry ah. Boleh tak boleh tetap kena boleh juga. Okey. Jadi kena hafal benda ni semua, all this termasuk yang jamak dengan tadi. Ana akan kasih spelling minggu depan biiznillah. Dan yang kedua ana kasih, ana akan kasih dalam WhatsApp lah ataupun tu. Ana akan kasih sentence, hantar kena terjemah, hantar kena jawab balik, hantar kena tulis dalam bahasa Arab. Lepas tu hantar WhatsApp ana dia punya answer. Ana nak wakilkan siapa ya, jadi dia punya jadi munabbih. Ingatkan ana kalau hari Sabtu atau hari Minggu, kalau Minggu anak terlupa nak, kalau masih belum dapat lagi homework ingatkan Nana. Siapa boleh WhatsApp Nana? Nana boleh Ustaz, insyaAllah. Okey, Syed Zaidi eh. Okey, kalau insyaAllah Nana try besok, kalau Nana ingat Nana akan tulis punya homework Nana kasih dalam WhatsApp ataupun Telegram. Tapi kalau anda terlupa, umpamanya lah anda kena azbahatu ajuzan, anda dah tua kan. Nah, jadi kadang-kadang terlupa, kalau anda terlupa, Syed Zaidi akan jadi ingatkan anda insyaAllah. Jadi antum akan tulis dan antum WhatsApp anda dia punya answer. Ataupun Telegram anda dia punya answer insyaAllah. Okay, sorry tadi anda, tadi kelas ada banyak apa, terbenti-benti sekejap pasal apa, pasal technical problem. Anda punya anda minta maaf. Asif jidan. Ya insyaAllah kita tutup majlis dan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wabihamdika. Asyhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah khairan. Ma'assalamualaikum. Ma'assalamah. InsyaAllah.
Hey. Hello.